kamu boleh tengok balik. Ah, kamu boleh tengok balik kan? Ah, kamu boleh tengok balik. Baik. So tiga fakta, tiga huraian untuk enam markah ataupun dua fakta, dua huraian dan dua contoh. Okey. Baik. Okey, oleh kerana kalau kita lihat soalan ini huraikan ciri-ciri tamadun Mesopotamia, sebenarnya sebenarnya okey, dia punya cadangan jawapan dah ada iaitu di sini di bahagian bawah tu kalau kamu tengok muka surat satu lagi ada cadangan cadangan huraian dan cadangan fakta dia so kamu boleh ambil kat sini tetapi ramai yang akan kata apa tahu cikgu nak ambil semua ke ah nak ambil semua ke tak perlu ambil semua cukup untuk enam markah saja cukup untuk enam markah pun dah cukup baik dah tu ah yang mana-mana yang kamu suka yang kamu rasa boleh ambil ambil ah itu penting Ah, itu penting. Dan satu lagi, cikgu nak tanya kamu ni. Okey, kamu ada kertas ini ke ataupun kamu tak ada kertas? Ataupun kamu guna digital je? Ada ke tak ada? Ah, tu dia nak tanya dulu. Ada ke? Ah, okey, tak ada kan? Ah, okey, ada, eh? ah, okay. ada yang kata ada, yang kata, ada yang kata tak ada. Okey, tak apa. Terlupa nak print. Ah, it's okay, it's okay. Kalau macam itu, okey, jangan risau. Ah, terlupa nak pin. It's okay. Jangan risau. Cikgu akan berikan link dia. Okay, link dia begini. Ah, uh, mana link dia? Okay, baik. Ini linknya untuk kamu boleh jawab di sini. Okay, tak perlu, tak perlu. Ah, iaitu yang ini. Okay, so sila klik tu. Okay, dekat group chat tu. Cikgu dah letakkan link dia. Kamu boleh klik dan kamu akan lihat. Soalan dia memang sama. Soalan yang sama juga. Okay, soalan yang sama dan kalau kamu nak jawab, jawab kat situ juga. Ah, okay, nak jawab, jawab kat situ juga. Boleh, nak jawab kat situ pun boleh, nak print pun boleh. Ah, nak print pun boleh eh. Okay, baik. So, cikgu akan kongsikan teknik bagaimana untuk menjawab soalan itu. So, kita akan lihat soalan itu berkait rapat dengan mana dia. Ah, sekejap. Okay, ah, ni dia. Alright, so cara nak jawab dia adalah seperti ini. Okay, kita akan lihat dan kita akan buat secara slide show. Okay, uh, slide show dan kita akan lihat. Uh, okay, baik. So di sini cikgu akan sharekan yang mana satu nak share ni. Ah uh, okay, mana satu nak share. Okay, baik. Uh, okay, so ini dah dia sebenarnya. Okay, cara tu tak best lah cara ni. Kejap lah. Ha, kejap, cikgu akan buat cara bagaimana untuk menjawab soalan ini dengan cara... Hmm, okay. Nyam, nyam, nyam. Hmm, okay. Ha, ada pun. Okay. Alright. Ah, ha, okay. So kita akan save dan juga kita akan buka soalan ini okey dalam bentuk powerpoint -hmm. okey so cikgu akan bentuk ah so, uh, sorry cikgu macam glitchy ke wow glitchy tu macam mana sorry cikgu terputus-putus ke uh, adam sorry cikgu terputus-putus ke dam Okay, Oh, uh, okey, okey okay je Oh okay, oh, okay je uh, Risau pula cikgu Mana tahu kan Elok-elok suara macam ni dia dah terputus-putus. Uh, risau juga. Ha, uh, so far okey eh. Uh, tapi dia macam stuck eh. Oh macam stuck. Mm -hmm. Okey. Baik. So kita akan lihat. Uh, inilah dia. Kalau kita lihat. Okey. Macam tadi cikgu kata. Okey. Huraikan ciri-ciri tamadun Mesopotamia. Okey. Enam markah. Uh, dah macam lagi dewasa I think. <laughs> okey. Baik, so kita ada fakta. F tu maknanya fakta. Fakta 1, fakta 2, fakta 3, fakta 4. Kemudian F5, F6, F7, F8, F9 tu semua fakta. So macam mana kita nak kita nak uh, nak buat ni untuk 6 markah? Okey, cara dia begini. Ah uh, nampak tak? Okey. So kita ambil mana yang penting saja iaitu kita akan mulakan dengan soalan. Kamu tengok eh. Ciri-ciri tamadun Mesopotamia. Okay, so cikgu akan mulakan dengan ayat. Okay, ciri-ciri. Okay, tamadun Mesopotamia tu kan? So kita akan mulakan dengan tamadun Mesopotamia. Tamadun Mesopotamia terletak di barat daya Asia. Ya, yeah, kalau kamu dah ada dalam Google Form itu, kamu terus salin dalam Google Form tu, Terus jawab. Terus jawab dalam Google Form tu. Ah senang. Ah nanti kan dah habis semua soalan ni submit aje. Submit saja. Ah itu lagi best. Ah, memudahkan. Okey. Ah, bawa hantar lagi. Hantar lagi sekali. Ah, Okey, terkeluar. Oh, tadi terkeluar. Oh, Okey, okay, okay, okay. so cikgu akan hantar sekali lagi. Ah, inilah dia. Link dia. Okey. Tamadun Mesopotamia terletak di barat daya Asia. Satu markah. Okey, kemudian Mesopotamia bermaksud tanah antara dua sungai iaitu Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Itu markah kedua. Itu huraian dia tahu. Ha, ah, okay. Kemudian terdapat beberapa kerajaan seperti Sumeria dan Babylon di tamadun ini. Perasan tak bahawa kalau kita tengok nota uh, skema jawapan, dia kata apa tahu? Berkembang sekitar 5,000 sebelum masihi hingga 700 sebelum masihi. Cikgu tak ambil pun yang itu. Kerana apa? Kerana kita di mana nak ingat tahun-tahun ni? Setuju tak? Kita tak ingat tahun-tahun ini. So, kita tak ambil yang F3 tu. Kita tak ambil F3 tu, kita ambil yang mudah. Ah, terdapat kalau macam F4 kan. Ah, terdapat beberapa kerajaan seperti Sumeria, Babylon, Akkad, Chaldea, Assyria. Nak isi semua ke? Tak payah. Kita ambil mana yang kita ingat. Sumeria, Babylon. Dah. Jadi sebab itu cikgu buat. Okey, terdapat beberapa kerajaan seperti Sumeria dan Babylon di tamadun ini. So kita buat ayat kita sendiri. Nampak tak? Kemudian, okey kita akan buat okey dalam bentuk perenggan yang baru kita buat. Okey, kerajaan terawal dalam tamadun Mesopotamia ialah kerajaan Sumeria dan berakhir dengan kerajaan Chalde. Kalau kamu perhatikan dalam nota tadi, okey, a uh, okey Uh, ayat yang kedua tadi tu sebenarnya Okay Satu Okay kamu nampak tak tanda tu Tanda right tu kan Tanda right tu maknanya satu markah Okay Tamadun Mesopotamia terletak di barat daya Asia Satu markah Mesopotamia bermaksud tanah di antara dua sungai Iaitu sungai Tigris dan sungai Euphrates Dua markah uh, Kemudian ayat ketiga Terdapat beberapa kerajaan Seperti Sumeria dan Babylon di Tamadun ini Markah yang ketiga Kemudian ayat seterusnya Kerajaan terawal dalam tamadun Mesopotamia ialah Kerajaan Sumeria dan berakhir dengan Kerajaan Chalde, markah yang keempat. Nampak tak? Dan kalau kamu tengok, okey, uh, skema jawapan tadi, dia ada bagi tahu apa tau. Kerajaan terawal ialah Kerajaan Sumeria yang bermula pada 3500 sebelum Masihi dan berakhir dengan Kerajaan Chalde pada 539 sebelum Masihi. Kita tak ingat tarikh apa tahun-tahun ni. Tak payah tak payah tulis. Kita ambil mana yang penting. Kerajaan terawal ialah kerajaan Sumeria dan berakhir dengan kerajaan Chalde. Sebab itu cikgu buat ayat begini je. Uh, boleh sama ada kamu Ain Zulaga, kamu nak letakkan fakta tu sahaja ataupun nak terus huraikan pun boleh. Silakan. Ha, nampak tak? So, okay, kemudian kawasan pertanian yang subur di lembah Sungai Tigris dan Sungai Euphrates berkembang menjadi bandar. Okey, itu satu lagi markah dan hasil perkembangan bandar-bandar mewujudkan negara kota. Berapa total? Enam markah. Bermakna enam markah ni apa tahu? Bermakna kalau kamu kira balik ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam ayat. Enam ayat tu pun ayat pendek-pendek je. Ayat pendek-pendek je. Ah ha, tak perlu nak panjang bagai ada pengenalan. Tak ada. Ada penutup. Tak ada. Tak payah. Terus je macam ni. Ha, Nampak tak? So, kalau kamu lihat inilah dia cara nak menjawab iaitu 6 markah. Senang tak? Senang kan? Ha. Ha, senang sebenarnya. Ha. Ya, tak susah mana pun. Tak susah mana. Kita nak apa? Yang penting kita nak markah. Itu je. Ah, tak payah. <laughs> Ibaratkan satu ayat, satu markah. Macam itulah. Ha, ah, macam ni sebenarnya. Baik. So, dah dapat dah. Dah salin dah. Dah isikan dah dalam Google Form. Ataupun dah tulis. Belum ah, ah, silakan, silakan. Nak ambil, silakan. Ah, nak ambil, silakan. Ah, inilah caranya. Ah, tengah tulis. Sila, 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 sila. sila. Ha, sila, ha, tak ada masalah ha, Bila lagi kita nak belajar Nak belajar cara-cara menulis esei. Kalau katakan cikgu sekolah kamu nak ajar Mungkin dia tak sempat nak ajar ha, Tak apalah, cikgu ajar ha, Cikgu ajar cara-cara macam mana Nak jawab soalan esei. Teknik ni Kamu boleh guna sampai SPM Sampai SPM ha, Jadi untungnya kamu Daripada form 1 kamu dah biasakan menulis menulis ayat-ayat soalan-soalan bagi esei. So lepas ini kamu dah tahu boleh guna sampai ke peringkat SPM. Ah jadi itulah yang kita mau terbaik. Ah. ah sila sila sila. Ah saya tak susah mana pun. Ah akan join ke sana. Okey ini soalan yang pertama. Kristina. Ah ini soalan yang pertama. Dan uh, dalam buku tu Tapi kalau Soalan masih lagi soalan A Dan kalau katakan Kamu tak ada Kertas soalan tu Ataupun kamu uh, Terlepas pandang tadi Mungkin kamu boleh klik pada Link yang cikgu bagi ni Iaitu dalam bentuk Google Form Dalam bentuk Google Form ha, Okay So ini cara dia Okay So Boleh salin uh, Okay Boleh salin Dan juga kamu boleh lihat Okay Bermakna di sini Untuk 6 markah Bermakna ada 6 enam, enam ayat Dan 6 ayat tu bukanlah panjang-panjang pun Pendek-pendek ha, je pun Ya ha, yeah. ha, Jadi Ini untuk apa? Supaya kamu Supaya kamu rasa Oh macam ni je yeah. ha, Boleh ha, Boleh eh Okay ha, Kalau dah siap nanti Ya ha, yeah, ini baru soalan 1A Belum soalan 1B belum. Ah. Okey. Ah, okey. Baik. Ah, cikgu kopi dekat chat boleh. <laughs> Suka hati kau orang je. Ah, cikgu sambung. Okey. Ah, okey. Baik. Uh, bagi orang yang terlepas ah, Ada pula yang nak menyalin kat sini uh, Okay, okay uh, bolehlah. lah uh, Siapa-siapa yang nak menyalin tu Boleh menyalin lah uh, Seperti mana Siapa ni Okay Olimpik 2024 punya kandidat Aboy Bagus Ada cita-cita nak jadi Okay Nak jadi uh, Sports uh, Apa Sports athlete eh? uh, Untuk mewakili negara Bagus Okay Baik Dah siap kan eh, soalan ni Ah, uh, Ya, semua itu bukan fakta. Yang ada tanda right itu itu semua adalah memberi satu markah. Satu right satu markah. Satu right satu markah. Dia tak kira fakta ke, huraian ke, tak apa. Yang penting dia bagi markah. Setuju? Kan? Itu je yang penting. Ah, ha, betul. <laughs> Alright. So itu soalan yang pertama. Ha, soalan yang kedua pula Okey, kalau kamu lihat soalan yang kedua. Okey, cikgu akan proceed kepada soalan kedua. Eh? Soalan uh, 1B. Okey, baik. Soalan 1B, dia kata apa? Jelaskan sumbangan tamadun Mesopotamia. Maknanya, beritahu tentang apakah yang telah disumbangkan oleh tamadun Mesopotamia. Dan sumbangan tamadun Mesopotamia, kalau kita lihat daripada peruntukan jawapan tu memang banyak. Memang banyak pemerintahan dan pentadbiran iaitu negara kota diperintah oleh raja. Penyatuan negara kota membentuk empayar. Kemudian lahir undang-undang dikenali sebagai Kod Hammurabi. Itu sumbangan dari segi pemerintahan dan pentadbiran. Kemudian sumbangan daripada kegiatan ekonomi iaitu ekonomi ditadbir secara berpusat, kerajaan menentukan jumlah tanaman dan bilangan petani, wujud pekerjaan sebagai pegawai petani, Kemudian teknologi, ada sistem tali air, reka cipta berasaskan gangsa, roda, saw, bajak. uish banyaklah. Kesenian dan kesusasteraan, sistem tulisan kuniform, menukilkan puisi dan rekaan patung pemimpin, binaan bangunan seperti zigurat, uish banyak. Cikgu, macam mana nak buat ni cikgu, banyaknya fakta ni. Alah, kita tengoklah berapa yang diberi, iaitu berapa? Enam markah kan? Kalau enam markah, maknanya kita akan kita akan buat untuk nama je Ah sebagai contoh, jom kita tengok. Ini jawapan cikgu. Cikgu mulakan ayat dengan antara sumbangan tamadun Mesopotamia. Nampak tak? Ah cikgu ambil dari ya yeah, seperti mana yang cikgu ambil daripada ayat soalan. Jelaskan sumbangan tamadun Mesopotamia. Jadi cikgu ambil daripada situ antara sumbangan tamadun Mesopotamia adalah dalam pemerintahan dan pentadbiran. So cikgu ambil yang itu. Okey, pemerintahan dan pentadbiran itu dah satu markah. Kemudian cikgu buat ayat. Kedua, setiap negara kota diperintah oleh raja. Dan penyatuan negara-negara kota ini telah membentuk empire. Another satu markah. Mana cikgu dapat yang ayat kedua ni? Cikgu ambil daripada daripada yang ini penyatuan negara kota membentuk empire. Cikgu ambil yang itu. Ah, nampak tak? Kemudian cikgu buat ayat. Setiap negara kota diperintah oleh raja dan penyatuan negara-negara kota ini telah membentuk empire. Markah yang kedua. Kemudian, okey, untuk ayat yang ketiga, kalau kita lihat ayat yang ketiga tu, cikgu ambil daripada daripada yang ketiga tu, lahir undang-undang dikenali sebagai Kod Hammurabi. So, cikgu buat ayat. Tamadun ini juga telah mencipta undang-undang yang dikenali sebagai Code Hammurabi. Dah tiga markah. Kemudian cikgu buat satu gap. Nampak tak cikgu buat satu gap tu supaya supaya memudahkan guru kamu menanda. Okey, guru kamu menanda dia tengok. Oh, satu, dua, tiga. Tiga markah dah. Kemudian cikgu ambil dalam bidang teknologi. Okey, sebab kita boleh pilih mana-mana fakta. Boleh pilih, tak perlu ikut susunan. Ah, nampak tak? Jadi, kalau kita lihat sini, okey daripada permintaan cikgu tak ambil kegiatan ekonomi. Cikgu terus ambil teknologi. Iaitu sistem tali air, reka cipta gangsa, penciptaan roda. So cikgu ambil tu, cikgu buat dalam ni. Dalam bidang teknologi pula, tamadun ini telah mencipta sistem tali air bagi tujuan pertanian. Of course lah. Tali air untuk apa? Walaupun tujuan pertanian tu tak ada tulis dalam jawapan, cikgu tambahkan supaya dia tidak terhenti kat situ. Supaya nampak ayat tu cantik. Dalam bidang teknologi pula, tamadun ini telah mencipta sistem tali air bagi tujuan pertanian. Markah yang keempat. Kemudian, cikgu guna penanda wacana selain itu. Nampak tak? Nak bagi fakta lain, kita kena guna penanda wacana. Ah, ya betul. Selain itu, roda, sawoh dan bajak juga telah dicipta dan digunakan oleh penduduk tamadun ini dalam bidang pertanian. Okey, markah yang kelima. Kemudian, cikgu buat nak masukkan fakta lagi satu. Cikgu gunakan fakta yang terakhir, cikgu ambil perkataan penanda wacana akhir sekali. Akhir sekali Sistem nombor berasaskan angka 60 juga adalah sumbangan terpenting tamadun Mesopotamia ini. Cukup. So berapa? 6 markah. Ada tak cikgu ambil semua fakta yang diberi? Tak. Cikgu pilih je, cukup 6 markah dah. Ah. Okey Aiden. Ah okey okey okey. Ah So cikgu ambil mana-mana yang enam markah saja. Cukup. Aa, untuk dapat enam markah dah. Nampak tak? Mudah sebenarnya. Aa, jadi kita tak perlu takut dengan soalan isi. Kita hanya perlu isikan je. Fakta ke, huraian ke, contoh ke, bagi je. Asalkan cukup enam markah. Okey, cukup lah tu. Senang. Ah. ni cikgu cikgu rasa kalau kita tak pernah belajar bab ini kita boleh jawab tak? Okey, uh, secara umumnya kalau kamu tak pernah belajar tamadun Mesopotamia, uh, ada. Santosh ada. Okey, ada. Ah, uh, ada. Okey, uh, secara umumnya kalau kita tak pernah belajar bab ini pun Sebenarnya kita boleh menjawab soalan ini sebab kalau kamu perhatikan keempat-empat tamadun awal eh sama ada Mesopotamia, Mesir purba, okey, kemudian juga uh, ah yeah, ya. Okey ataupun uh, kalau kita lihat seperti tamadun Indus dan tamadun Huanghe, keempat-empat ini dia okey mengutamakan kegiatan pertanian. Betul tak? Mereka semua empat-empat ini bercucuk tanam. Kalau bercucuk tanam dah tentulah ada ada sistem tali air. Confirm. Dah ada sistem tali air. Ah, jadi dengan itu kamu boleh fikir secara logik. Tamadun ni kerana apa? Kerana ada raja, kerana ada ada membentuk empire, mesti dia ada ada undang-undang dia sendiri. Kemudian dia ada sistem-sistem tali air untuk pertanian. Ah, boleh. Sebenarnya boleh. Ah, nampak tak? Sebenarnya boleh. Cuma kamu yakin ke tak yakin tu je. Ha, cikgu rasa Ain Ain Zulaika ni tak yakin ni kan. <tuk> ah, betul Ain. <tuk> ah, yes. Ah. Okay so boleh ambil ah, untuk ah, untuk ah, kamu boleh tuliskan dekat dalam Google Form tu untuk kamu jawab. Boleh. Ha, ah, ataupun kamu nak tulis boleh tuliskan juga pun tak apa. Mana-mana ah, pun boleh. Asalkan kamu tulis uh, dan menjawab. Supaya apa? Supaya kamu akan ingat. Uh, ingat. Uh, itu memudahkan kamu. Okey? Uh, kalau dah siap, bagi tahu. Uh. Boleh, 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 Ahmad. Uh, Okey. It's okay, it's okay, it's okay. Uh, Okey. Baik. Ah uh, okey tak ada ada pelajar yang terlepas uh, berkaitan dengan soalan daripada Google Form. So cikgu berikan uh, Google Form itu. Ah uh, nampak tak? Oh mangai. Okey, yang tu wajib hantar ke? Tak wajib pun. Okey, tapi kalau kamu hantar lagi bagus tu je. Ah uh, okay. uh, yes, uh, kalau kamu dah ada tu tak apa. Okey. Um kita tengok Razan, Razan dari Razan sini. Uh, Razan, ayah kamu ada? Ya. Ayah kamu ada? Ada. Ada kat sebelah? Tengah kat luar. Oh, tengah kat luar. Okay. Nanti tanya dia. <laughs> okay. Patut ke Pak Long potong rambut? Panjang sangatlah rasa. <laughs> okay. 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 Baik. Ah. Uh. Tak adalah. Cikgu rasa macam gabut dah panjang. Okey. Baik. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Baik. Kebiasaannya soalan AC okay, total ada 20 markah. Tadi kita dah jawab soalan A. Yang soalan A tu 6 markah. Soalan yang B 6 markah. 6 campur 6, 12. Kemudian soalan C biasanya membawa kepada 8 markah. Untuk cukupkan 20. So 12 campur 8. 20. Dan kebiasaannya soalan yang ke-8 itu, ah, sorry, ke-8. Soalan yang C itu adalah soalan-soalan kebat. Ah, soalan kebat. Ah, jom kita tengok soalan dia. Ah, ini dia soalan dia. Okey, pada pendapat anda, apakah faktor-faktor penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa. Jadi soalan dia pada pendapat anda. Jadi So, kalau kita lihat kat sini okey lapan markah diberi tu so lapan markah belum salin soalan nombor B salin soalan ke salin jawapan <laughs> Okay. ah okey ah jawapan ah uh, okey tak apa ah uh, kamu tengok balik dalam group chat dalam group chat ada pelajar yang telah postkan ah uh, ah uh, tak ada copy paste je copy paste je ah uh, okey baik so kita lihat soalan C ni Ah, okay. Soalan C ni ya. Yeah. Okay, kalau kita lihat. Okay, F1. F1, fakta 1. Okay, apakah faktor-faktor penting? Maknanya kamu kena faham soalan dulu. Apakah faktor-faktor ataupun sebab-sebab penting Okay, sebab-sebab ah, penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa. Jadi antara faktor dia, faktor pertama, kemajuan dalam sistem pendidikan. Yang H tu, H1 tu adalah huraian. Sebab dia kata apa? Uh, boleh, boleh kisah, boleh. Boleh, boleh digunakan untuk tamadun lain. Okey. Baik, kemajuan fakta pertama, kemajuan dalam sistem pendidikan iaitu huraian dia berjaya melahirkan golongan bijak pandai yang menyumbang kepada negara. Kemudian fakta yang kedua, sistem pemerintahan yang mantap dan cekap. Okey, maknanya faktor kedua iaitu sistem pemerintahan yang mantap dan cekap. Huraian dia. Okey, okey kalau mantap dan cekap, maknanya pentadbiran negara yang lancar memudahkan urusan kerajaan. Okey, bagus soalan tu. Zahra tanya, "Cikgu sebenarnya faktor tu apa?" Faktor tu ialah punca. Kalau faktor-faktor penting, maknanya punca-punca utama ataupun sebab-sebab utama. Apakah sebab-sebab penting? Dalam memajukan tamadun Sesuatu bangsa Maknanya Apakah faktor-faktor Okay Yang penting dalam Memajukan Tamadun sesuatu bangsa Maknanya Kalau nak majukan tamadun Sesuatu bangsa Apakah Punca-punca dia Apa cara-cara dia Apakah faktor-faktor dia Apa sebab-sebab dia ah Nampak tak So apakah sebab-sebab dia Okay So Apa beza di antara Faktor dengan fakta Okay <laughs> Baik Ah, uh, ha, uh, cikgu dekat bawah tu apa? Okey. Cikgu, sorry uh, suara cikgu putus-putus? Serius meh? Suara cikgu putus-putus ke? Tak. Uh, tak. Okey, sekejap cikgu tengok. Ha, uh, sekejap. Okey, sekarang putus-putus tak? Ah uh, sekarang okey dah. Tak. Ke macam mana? Tak juga. Okey. Ah, uh, okey. Ah, uh, Okey, baik. Jaja, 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 jaja. Ya. Um, okay. okay. boleh. Baik. So kita lihat ah ha, sekejap eh. cikgu dapat jawapan daripada muka surat berapa? Kamu perasan tak dalam nota kamu tu, dalam latihan tu belakang sekali ada jawapan. Belakang sekali ada jawapan. So jawapan itu yang cikgu ambil sebenarnya. Jawapan itu yang cikgu ambil letakkan kat sini. Ah okey dan ada yang tanya cikgu selain empat fakta empat markah aku cara lain nak dapat empat markah ah okey dah eh okey cara lain untuk nak dapat lapan markah cara lain okey empat fakta empat markah eh ah, sorry empat fakta dan empat huraian ataupun cara lain iaitu okey tiga fakta tiga huraian dua contoh maknanya senang cerita apa tahu aryana Sebenarnya yang penting kamu berilah okey kita kata sebagai 8 ayat lah. Kamu bagi je lah 8 ayat. Ha. Boleh, boleh Zara, tak ada masalah. Ha, boleh, tak ada masalah. Ha, okey. Empat fakta, empat contoh pun boleh. Okey. So kalau kamu lihat di sini ada fakta 1, okey huraian 1 Fakta 2, huraian 2 Ada contoh C2, C2 tu contoh. Contohnya sistem kutipan cukai yang cekap. Kemudian fakta ketiga, pemimpin yang berwibawa. Huraian ketiga, mampu merancang strategi yang baik. Kemudian fakta keempat, rakyat bersisipin dan setia. Huraian keempat, mematuhi arahan kerajaan dan mudah diurus. Dan I itu, yang I itu, okay tadi ada yang tanya tahu tentang uh, I itu. Cikgu, I dekat bawah tu apa? I itu sebenarnya adalah inference. Inference ni maksudnya, maksudnya adalah uh, kesimpulan ha, kesimpulan. Ha, uh, uh, ya, yeah, kemungkinan besar, um, orang kata Azam masuk bab 4, bab 6, tak ada Ain. Dia mesti buat 4 hingga 6 je Ha, dia mesti masuk bab 4 hingga bab 6 saja. Uh, -6 Dan huraian tu macam kesan ke? Tak. Tak. Dia macam ni. Huraian tu maknanya adalah detail tentang perkara itu. Sebagai contoh. Sebagai contoh eh. Tengok eh. Cikgu pakai telefon bimbit. Okey, okey telefon bimbit berjenama Samsung. Tu ayat fakta. Okey, huraian dia, okey telefon bimbit cikgu berwarna biru. Kemudian, okey memakai casing yang boleh dibuka. Tu huraian juga. Tu huraian juga. Ah, okey, huraian juga. Dan satu lagi, okey, kalau kamu nak buat nak lebih jelas tentang huraian ya. Eh. Contohnya, kita ambil contoh ni balik. Okey, cikgu memakai okey, cikgu menggunakan telefon bimbit jenis Samsung. Okey, huraiannya, okey, huraiannya iaitu telefon bimbit jenis Samsung diyakini okey, diyakini baik dan juga beroperasi dengan cemerlang apabila digunakan okey semasa melayari internet dan membuat panggilan. So, huraian itu sebenarnya adalah something yang cerita balik tetapi lebih terperinci, lebih detail. Itu huraian dia. Ah. Ya, yeah. ya yeah, cemerlang. Ah. Contoh satu lagi Zahra. Okey, kepada para pelajar yang tak tahu huraian ni macam ni, macam ni. Fakta. Kita ambil cikgu eh. Faktanya, cikgu selalu mengajar kelas sejarah memakai tanjak dan memakai kod. Huraiannya, Hal ini disebabkan hal ini disebabkan Cikgu Rafi ingin menyampaikan sejarah dengan lebih berkesan dan dihormati. Nampak tak ayat kedua tu? Di huraian tentang diri cikgu mana dia detail lagi tentang kenapa cikgu pakai baju macam ni dan kenapa cikgu pakai tanjak. So itu huraian dia. You see? Ah, macam pembaca berita. Ya, yeah, betul. Ah. Okay Okey, cuba kau orang tengok mak bapak kau orang kalau tengok TV, tengok berita. Kan? Dia orang akan beri tumpuan kan? Ah. Betul Zahra, macam kenapa? Yes. Mak bapak kamu tengok TV, tengok berita, dia mesti akan tengok je pembaca tu kan. Ah, pembaca tu bercakap dia tengok je. Ha, maknanya apa? Mak bapak kamu fokus. Macam tu lah Cikgu pakai pakaian macam ni untuk apa? Supaya kamu fokus. Uh, baik. Ha, uh, pembaca tu cantik. Allah. Baiklah. Cikgu tak cantik. Faham. Uh, baik. Cikgu tak cantik. Yelah. Uh, baik. Faham. Okey. <laughs> okey. Cikgu boleh contohlah kalau kita nak buat lapan fakta boleh ke? Boleh, boleh. Ah, uh, okey. Okey. Jawapan sini jawapannya semua ni ke? Tak. Kamu tengok cikgu punya jawab macam mana eh? Okey, tengok eh. Cikgu tengok uh, tengok macam mana cikgu jawab soalan pada pendapat anda. Baik. Okey, ini cara jawapan dia. Pada pendapat saya. Ingat eh? Bila soalan tanya pada pendapat anda, kamu kena mula dengan ayat pada pendapat saya. Mesti. Mesti ah ha, itu proper lah. Kan? Pada pendapat saya faktor penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa. Kalau mungkin kamu akan tanya, cikgu mana dapat faktor penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa tu? Cikgu ambil daripada ayat soalan. Nampak tak? Apakah faktor penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa? Cikgu ambil balik yang itu. Yes, salin soalan tu. Okey, kita buat balik. Pada pendapat saya, faktor penting dalam memajukan tamadun sesuatu bangsa adalah kemajuan dalam sistem pendidikan. Tak mana cikgu ambil? Iaitu cikgu ambil daripada daripada fakta yang pertama. Kemajuan dalam sistem pendidikan. Cikgu ambil yang itu. Baik. So, untuk menyambung huraian, so cikgu akan detail why macam Zara tanya. Oh, huraian tu why lah. Yes. Why pendidikan. Cikgu buat ayat, melalui pendidikan tamadun akan berjaya melahirkan golongan bijak pandai yang menyumbang kepada negara. Ah, nampak itu another huraian. Dapat markah tak Cikgu? Dapat. Ayat yang pertama satu markah, ayat yang kedua satu lagi markah. Dah dua. Okey. So ayat yang kedua tu cikgu ambil daripada mana? Daripada inilah huraian juga. Berjaya melahirkan golongan bijak pandai yang menyumbang kepada negara. Okey. Baik. Itu satu perenggan. Kemudian cikgu buat gap. Cikgu buat gap. Sengaja cikgu buat gap supaya memudahkan cikgu-cikgu kamu untuk menanda. Kalau kamu buat macam ni, dia akan mudah untuk tanda. eh budak ni senangnya aku nak tanda. Jadi senang dia nak bagi markah. Nampak? Psikologinya. Yes. Okay. So, untuk fakta seterusnya, okay. Uh, fakta seterusnya iaitu kalau kita lihat Okey, fakta kedua, sistem pemerintahan yang mantap dan cekap. So, cikgu akan ambil daripada daripada okey, silap daripada tu. Tapi cikgu guna penanda wacana. Nampak tak? Cikgu guna penanda wacana. Selain itu. Cikgu buat selain itu, sistem pemerintahan yang mantap dan cekap juga dapat memajukan tamadun sesuatu bangsa. Ai, yang ayat belakang tu mana cikgu dapat? Lah, cikgu ambillah daripada ayat soalan tadi. Haa, ah, kan? So, sistem pemerintahan yang mantap dan cekap juga dapat memajukan tamadun sesuatu bangsa. Okey, itu fakta. Okey, markah ketiga dah. Dengan pemerintahan yang cekap, ah maknanya cikgu nak explain lagi tentang cekap tadi tu. Dengan pemerintahan yang cekap, Okey, pentadbiran negara akan lancar dan memudahkan urusan kerajaan. Another, okay, markah lagi. So, dah empat dah. Okay, kita tahu tadi ada C1 iaitu contoh tadi kan? Iaitu contoh sistem kutipan cukai yang cekap. So, cikgu akan mulakan ayat dengan sebagai contoh, nampak tak? Sebagai contoh yang perkataan yang ditulis dalam tulisan warna biru tu kan? Sebagai contoh, sistem kutipan cukai yang cekap akan dapat melancarkan urusan pentadbiran kerajaan. Ah dah markah yang kelima. Nampak? Okey. Okey, kemudian cikgu nak masukkan fakta yang seterusnya. Okey, so cikgu dah tadi dah ambil ni, dah dah ambil cukai dah. Kemudian cikgu ambil yang mana? Cikgu ambil ah fakta yang ketiga pemimpin yang berwibawa. So, Cikgu ambil seterusnya, letak lagi penanda wacana, seterusnya, pemimpin yang berwibawa juga menjadi faktor penting. Nampak? Juga menjadi faktor pemimpin penting. Okey, dan titik. Kemudian, di situ dah ada satu markah lagi. So, Cikgu buat huraian. Pemimpin seperti ini, maknanya pemimpin yang berwibawa tu ya. Pemimpin seperti ini mampu merancang strategi yang baik untuk kemakmuran rakyatnya. Dah. Okay, satu lagi markah. Berapa dah? Tujuh. Dah tujuh dah. Jadi, okay, kita tahu bahawa tadi ada I. Betul. Inference. Jadi, inference tu yang mana? Yang bawah sekali tu. Okay, I tu negara yang maju dapat membina tamadun yang gemilang. Jadi, macam mana cikgu buat ayat? Cikgu akan ambil kesimpulannya tak tak bentuk, apa tak penting zarah tak penting inference ni wajib ke tak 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 penting kalau kamu nak buat boleh tak nak buat tak apa sebab apa apa yang kita nak kita nak dia punya point saja supaya apa dapat 8 markah itu je ah kalau kamu tak nak buat inference kamu nak ambil fakta lain boleh tak ada masalah tak ada masalah jadi sebab itu cikgu ambil kesimpulannya okay, Ini inference kesimpulannya Negara yang maju pasti akan dapat membina tamadun yang yang gemilang Jadi itu adalah inference kesimpulannya Aa, Jadi bila kita kira balik Berapa semua ni cikgu? Satu, dua, tiga, empat Kita ikut tanda right eh Aa, Satu, dua, tiga, empat Lima, enam, tujuh, lapan 8. Ha, Baik. Ah, uh, okey. So soalan Zara dia tanya, a uh, cikgu, ada ke soalan esei yang berdasarkan gambar? Um, berdasarkan gambar tak ada, tapi sebenarnya itu kalau ada gambar pun adalah sebagai bahan rangsangan. Bahan rangsangan eh. Contohnya diberi satu peta. Dia bagi satu per, uh, satu peta tamadun Mesopotamia, tamadun Mesir Purba, okey. Okey, tamadun tamadun tu. Kemudian soalan akan tanya tentang apakah tamadun di tamadun Mesir Purba, tamadun Mesopotamia, apakah sumbangan-sumbangan dia. Jadi gambar tu tak dikena mengena dengan soalan. Soalan tu hanya apa tahu? Gambar tu hanya sebagai bahan rangsangan saja. So tak ada lagi dia suruh okey, cari di dalam gambar itu okey berkaitan dengan tamadun Mesopotamia. Tak ada. <tid> tak ada. Gambar tu hanya bahan rangsangan saja. Uh, kalau nak soalan exactly berdasarkan gambar tak ada. Ah, uh, okey. So dapat salin semua ni? Dapat salin semua ni? Belum. Ya. Ah, silakan. Ah, uh, silakan, silakan. Belum lagi cikgu. Ah, uh, sila, sila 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 Baik, Ain sudah kata ni, cikgu nanti akan ada ke soalan yang dibelit-belit supaya otak murid confuse. <tid> Ain Zulaika. Sebenarnya, sebenarnya soalan sejarah tak ada belit-belit pun. Soalan sejarah ni ada dua jenis je. Dua jenis je sebenarnya tau. Iaitu soalan fakta dan soalan kebat. Itu je. Soalan fakta, soalan kebat. Itu je. Ah, kan. So, sebenarnya sejarah kalau kau nak tahu Sejarahlah subjek yang senang nak skor. Senang nak skor. Cuma kamu kena tahu teknik tu je Teknik menjawab ni dah tahu kamu buat tiap-tiap kali peperiksaan memang <laughs> okay, memang akan akan dapat uh, markah yang tinggi. Uh, form tu susah eh? Form tu susah. Hmm. Sebenarnya form tu, sejarah form tu dia tak susah, cuma dia ada 10 bab. Dia ada 10 bab. Ah, uh, so dia lebih lebih banyaklah berbanding berbanding Kalau dah siap boleh hantar ke? Ya. Yeah. Kalau dah siap dalam bentuk Google Form tu boleh submit. Ah, uh, kemudian kalau dalam uh, kalau dalam apa? Kalau dalam bentuk kertas, kamu salin kat kertas kamu kan, kertas latihan kamu tu, ah uh, bolehlah untuk simpan. Aa, sebagai tanda kamu dah buat. Ah. Okay. cikgu. Yes, uh, boleh submit. Ah uh, bunyi like eh? uh, Baik, tadi ada tapi ada orang cakap dia ada banyak bab pasal perjanjian. Okey. Itu memang betul. Memang betul banyak bab perjanjian, tetapi sebenarnya form tu okey, kamu jangan risau eh. Form tu sebenarnya ada topik-topik yang best. Contohnya Melaka. Melaka, kamu belajar masuk form 2. Johor Riau, kamu belajar masuk form 2. Itu best. Ah, best. Melaka, Johor Riau best. Ah, kemudian kerajaan-kerajaan Negeri Sembilan, kerajaan Negeri Pahang, Kelantan, Terengganu. Ah, best. Dia ada cerita. Kat situ ada banyak cerita. Memang best. Ah, tak cahaya tanya Dam, kau tak cahaya kau tanya ni lah. Ah, tanya Hana. Hana tahulah. Kan? Ah Hannah tahu lah tu. Okey. Ah dah boleh jawab semua? Ah dah boleh jawab eh? Saya dah submit yes. Okey, bagus. Ah kenapa sekolah saya tiada esei? Okey. Ah, setakat ini, okey persekolahan kamu hanya sebulan atau dua bulan je tahun ni betul tahun ni baru sebulan dua bulan aja jadi sebenarnya cikgu-cikgu kamu tak sempat nak ajar kamu macam mana nak buat esei sebab itu soalan-soalan dibuat secara online semuanya adalah dalam bentuk dalam bentuk objektif ah dalam bentuk objektif tapi sebenarnya hakikat dia okey soalan peperiksaan kamu memang ada kebiasaannya memang ada struktur dan esei. Ah. Uh, Okey, ada struktur dan esei. Ah, uh, cikgu sekolah sukan belajar ke benda ni? Ya. Ah. Uh, cikgu exam sejarah berapa jam? Biasanya soalan sejarah biasanya antara 1 jam atau 1 jam 15 minit. Ah, uh, 1 jam 15 minit atau 1 jam setengah macam itulah. Bergantung kepada bentuk soalan. Ya, yeah, memang sepatutnya Okey. Okey, kamu kena faham ya. Eh? Kamu kena faham ya eh? sebenarnya. Soalan-soalan sejarah okey tingkatan satu, soalan peperiksaan eh. Soalan tak kira pertengahan tahun ke ataupun soalan akhir tahun ke, mereka akan ambil format format PT3. Format PT3. Ah, yang mana format PT3 ada 20 soalan objektif, kemudian ada tiga soalan struktur dan ada dua soalan esei. Memang macam tu. Dia ambil ikut format PT3. So daripada form 1 dah belajar format PT3, so memang ada struktur dan ada esei. Aa, uh, ada struktur dan esei. Esei uh, 8 markah kan? Ya, yeah, esei 8 markah, 6 markah. Kalau katakan struktur, dia ada 4 markah, 2 markah. Tapi 4 markah, 2 markah, struktur sama juga macam ni. Cara-cara buat pun sama macam ni iaitu kena ada kena ada fakta dan huraian fakta dan huraian macam tu lah ah nampak tak jadi ada trick question ke mana ada trick question tak ada trick question tak ada biasanya trick question tu adalah soalan kebat soalan kebat ah soalan kebat baik so rata-rata ya yeah. ya yeah, ada soalan tiga markah betul Soalan tiga markah Maknanya kamu boleh buat Sama ada satu fakta Dua huraian Atau satu fakta Satu contoh Satu huraian Atau juga mungkin Kamu boleh buat Okay uh, Apa Tiga-tiga fakta pun Boleh tak ada masalah As long as Kamu tahu Okay Berapa markah Yang telah kamu jawab ah Itu penting Okay Baik So kita lihat hari ini uh, Untuk oh, Ada dua puluh empat orang Yang telah hantar Bagus ah, Bagus Bagus ah. Okey. Ah, uh, namun begitu Hmm. okey. Ah, uh, okey bagus. Okey, ah uh, kita semak sama-sama boleh? Ah uh, betul ke langgar iceberg? Ah ya. Ah uh, setakat ini itulah info dia. Ah uh, setakat ini itulah info dia tapi ada ada sebab lain. Okey. Jom kita tengok ini yang kamu jawab tadi ya. Okey, so kalau kita lihat di sini Okay, Nakib. Okay, Nakib ada. Cikgu pelik, Nakib. Uh, kenapa jawapan kamu pendek-pendek? Uh, uh, kamu pendek-pendek. Ini bukan jawapan daripada cikgu ni. Ke kamu dah buat sendiri? Uh, ke kamu buat sendiri ni? <laughs> ha, nakib. Uh, okay, uh, jangan. Baik. Kemudian kalau kita lihat yang kedua iaitu Afif Hazim. Okay, Afif Hazim ada. Ah, nampak tak? Mana cikgu? Ah, okey. So Afi Azin kalau cikgu tengok, okey. Ah, ini form baru ke cikgu? Tak, form yang sama. Ah, okey. Bukan oh, Okay okey. I see. Okey, ah, kalau kita lihat A, B dan C, okey bagus. Ah, bagus. Begitu juga soalan seterusnya. Okey, dari datang daripada Isma Zaril Aidit. Okey bagus uh, okey kod hamura okey kod hamurabi ya, eh. bukan hamura uh, kod hamurabi uh, okey bagus rata-rata uh, -rata. okey boleh jawab dengan baik amirul hazik ada amirul hazik kalau kita lihat di sini amirul hazik juga bagus uh, okey nah cepatnya cikgu boleh baca okey sebab poin dia sama bila poin dia sama, cikgu sekali imbas cikgu nampak. Uh, sebab memang cikgu dah setahun setengah macam ni eh, dan melatih diri untuk tengok jawapan sekali imbas. Uh, sekali imbas. Uh, jadi kalau tengok macam, uh, okay, contoh macam ni. Uh, Nurul Mariam Kistina. Uh, okay, aa, uh, Mariam Kistina. Um, okay, yang pertama tu, okay, um, kita lihat. Uh, Okey. Baik, betul. Okey, kamu gunakan a uh, cikgu punya jawapan betul. Cuma mungkin kamu tak buat secara perenggan gitu. Uh, sebab tu nampak susunan kamu tu nampak tak? Ada beza tak? Okey, tengok eh. Ada beza tak jawapan macam ni? Okey, uh, yang mana kalau kita kita kena cari satu-satu ataupun okey, mana lebih mudah dengan cara yang ini? Yang dibuat oleh Amirul Haziq. Nampak tak soalan B dengan C dia ada gap. Dia ada perenggan. Dia ada gap dekat situ. Ah, Bila ada gap-gap kat situ, kalau kita tengok, senang. Yang ini senang nak cari point. Senang sekali. Mas, oh nampak, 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 nampak. Betul tak? Ah, Jadi, sebab itu cikgu galakkan para pelajar untuk kalau jawab soalan ini, say, buat macam ni. Maknanya dia ada gap. Supaya bila kita apa, bila guru kamu tengok nak bagi markah, oh, oh ni dia, ini point dia, ini point dia, point dia, point dia. Senang nak bagi markah. Okey Mariam tak apa it's okay. Ingat, kita tegur menegur ini untuk memperbaiki kan? bukan nak cari salah eh? tapi nak memperbaiki. Ah okey. Baik, bagus Mariam, satu usaha yang baik. Okey. Dan juga kita lihat Putri Dayana. Ah okey, nampak Putri Dayana pun sama. Okey, ah, cuma ada banyak typo di sini. Ah, banyak typo eh? Mungkin ada masalah pada kamu punya keyboard kot. Okey, eh yon okey eh so okey ah okey ada banyak typo kat sini so typo jelah ah uh, hati-hati bila menulis eh ah uh, typo tu kena jaga ku ilham bin kumahzir okey ah uh, pun bagus juga ada gap kat sini antara sumbangan tamadun okey ah uh, okey berasaskan nombor okey Okay, bagus. Uh, baik, bagus. Uh, okay. So, uh, kamu, <laughs> cikgu memang apa sekali imbas. Korang jangan ikut. Kan? Nanti korang tak dapat baca sebenarnya. Okay. So, jelaskan sumbangan. Okay, bagus. Uh, okay, dan juga. Uh, okay, bagus. Uh, okay, so banyak yang telah berjaya menjawab. Okay, uh, kulut Elias. Hmm, okay. Okay. Okey. Bagus. Kau Elias. Uh, so ini memang orang-orang pelajar-pelajar yang dapat. Dapat full mark ni ya. Uh, Okey. So yes. Okey bagus. Kesimpulannya semua ada. Okey. Dan juga kita lihat Hasha. Sungai Pusu. Wow. Kita lihat Shalde, Sumbangan, Tamadun. Alright. Okey. pembimbing pemimpin -pemimpi Okey bagus. Buku Zub terus habis. tak. <laughs> Okay. Cikgu memang uh, melatih diri untuk baca macam tu ya. Uh, melatih diri. So, okay. Uh, Subangan Payar Hamur. Hmm, Hamur Rabi. Hmm. Uh, okay, dan uh, okay, pendidikan. Alright, good. Uh, okay. Ini kalau cikgu dapat apa dapat dalam bentuk kertas, cikgu akan menanda. Sat, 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 sat. Ah, uh, pas. Sat, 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 -sat. pas. Okay. Dapat markah terus. Uh, okay. Okay dan cikgu dapat kesan yang mana ada kesalahan-kesalahan typo dan juga kesalahan ejaan okey uh, so banyak uh, contoh macam uh, kalau yang tak ada masalah sikit-sikit tak apa macam Adriana Kisha ni kan okey kita lihat ada selain tu selain tu nampak selain tu uh, Itu tu typo lah tu sebenarnya selain itu selain tapi dia tulis selain tu <tiu> tu tu uh, a okey baik itu adalah <tipo> typo lah kan uh, kita faham uh, kita faham Okay. okay. Baik. Ah biasa tu biasa. Zara Jasmine. Okay. Ha, Zara Jasmine. Ah bila sebut nama ni dia, dia pun nak risau. Ustaz aku. Ah okay. So kita lihat di sini. Uh, okay. Okay. Bagus. Ah tidak ada typo. Bagus. Ah Zara Jasmine. Okay. Bagus. Okay. Begitu juga Santosh. Uh, okey ada perkataan okey Hamurah agak okay, ada typo kod Hamurah okey dan juga okey so ya yeah. okey bagus uh, dan juga Zarif Hisham ada Zarif Hisham uh, Zarif Hisham ada so pun sama juga kod Hamurah ini uh, ini mesti apa copy dan paste ni copy daripada group chat dan juga paste ke sini itu ha, pasal kehilangan kehilangan huruf. Ha, okay. Kehilangan huruf. Ha, okay, silakan dia. Ha, apa dia? 17. Kopi ke? Okay. Abdul Qayyum. Oh ya ke? Cikgu dia tulis Hamurah eh? Oh, mohon maaf. Sebenarnya Hamurabi. Okay. ah ha, Hamurabi. Kalau cikgu yang tulis, maknanya cikgu yang silap. Okay, minta maaf lah eh. So, pembetulan ianya Hamurabi. Bukan Hamurah. Ah, ha, tak ada tak ada tak ada tempat nama Hamurah Hamurabi. Ah, ha, okay. So itu typo daripada cikgu. So minta maaf uh, okey kesilapan cikgu jugalah. Ha. Uh. Oh ya yeah ke? Ah uh, okay. dia Widian. Oh okey faham dia Widian. Uh, jangan dibawa kenangan lama ya. Okey baik seterusnya. Kita lihat mm, eh, okay. ya eh tak ya Allah. <laughs> ha, tak ya Allah. tak cikgu. Ah ha, okey. Ah uh, ini pun best juga ya yeah. Abdul Qayyum. Cikgu memuji kamu sebab kamu memang alert benda ni lah. Cuma cikgu pelik. Kod hamurahi. Ah, ha, apa tu kod hamurahi? tang mana kod hamurahi tu. Ha, hamurahi hihi ke macam mana tu? Ha, jadi uh, sila perjelaskan tak adalah. Itu kira typo yang kecil-kecil tak ada masalah eh. Tak ada masalah. Cuma kod hamurahi eh. Ha, lain macam kau punya typo ni. Kan? <laughs> kemudian a uh, okey, ha uh, okey dalam ni ada Okey bagus. Dan kemudian kita lihat amal kewil ada Nur Aisyah Okey, ah ini pun banyak typo kat ni. Ah ni ah, ni ah, banyak typo ni. Okey, ah okey, ah, biasakan diri untuk menulis. Okey, yang mana kalau huruf-huruf perkataan tu akan tulis ah, S huruf besar. Okey, jaga huruf besar, titik huruf besar semua eh. Ah kena jaga. Okey, contoh macam kat sini kan kalau kita lihat. Ah nampak so selain itu terdapat berapa? kerajaan seperti Sumeria dan Babylon. Wow, Babylon. Itu sebab Babylon ya. Eh? Dia rapat. Kalau Babylon jadi baby. Cikgu tak ajar kelas-kelas baby ya. Eh? Cikgu tak ajar kelas-kelas baby. Cikgu ajar kelas sejarah. Okey. <laughs> Kalau baby tak ada, tak ada tak ajar. Ha, bahaya. Ui, bahaya. Okey, baik. <laughs> baik typo, faham, faham. Cikgu faham tu typo. Okey. <laughs> okey, baik. Ah uh, okey, uh, sumbangan terpenting. Uh, ini pasal nak cepat ni. Ah uh, okey, pasal nak cepat. Okey. Uh, dan banyak terlalu banyak typo ni kan. Uh, terlalu banyak typo ni. Macam uh, kita tengok ni akhir uh, ini memang bahasa Rusia ni. Kan? Bahasa Rusia eh. Akhir sekali. Uh, okey, so dia memang typo. Okay, it's okay, it's okay. Ah, uh, saja je. Okay, <laughs> saja menyakat. Okay, <laughs> okay, Aisyah. Uh, mm -hmm. orang berdagang. Semua. Boleh, boleh, Santosh. Sebenarnya, cikgu yang berikan fakta ini, cikgu berikan fakta ini, memang cikgu okay, gunakan fakta tu. Kalau kamu nak guna fakta lain, boleh. Tak ada masalah. Tidak ada masalah. Okay. Ah, uh, as long as memang fakta itu betul. Okay, Akmal Faris. Ah nampak ah cantik tulisan dia kan. Ah, cantik tulisan dia. Ialah tulisan komputer kan. Memanglah sama. Okey. Kemudian juga ah uh, okey ah uh, okey bagus. Ah uh, okey bagus Akmal Faris uh, nampak lurus je soalan dia, jawapan dia. Okey. Haziq Waqiuddin. Okey ah uh, bagus ah uh, okey menunjukkan negara. Okey. Tali air. Okey. Nombor beras ah uh, okey. Uh, ni, ini pun taipu kat ni hati-hati ya hati-hati uh, macam ni kan siapa ni uh, Haziq okey ni ah sistem nombor berasakan ah okey kamu ada nombor yang kamu rasakan angka 60 ke ah, dia bukan nombor berasakan ya, eh? bukan berasakan berasaskan ah nombor kamu tak pernah rasa nombor tak pernah rasa bang eh ah okey so so nombor berasaskan <laughs> okey Uh, okay. Uh, baik. Itu. Uh, kemudian kita lihat uh, Almira Safi. Okay. Bagus. Okay. Okay. Seterusnya. Okay. Bagus juga. Okay. So, rata-rata telah menjawab dengan baik. Irfan Danish. Okay. Uh, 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 uh banyak ni. Uh, okay. Sebagai contoh yang ini. Eh. Uh, Lembah ha, uh, kan ha, uh, le macam Irfan Danish ni Fan kau jangan Fan Ah, uh, pelik ni lembah sungai Tigris dan sungai Euphrates Ah, uh, sungai Euphrates Ah, uh, macam mana nak baca ni sungai Euphrates Ah, uh, okay. Uh, sungai MU ke kan uh, Manchester United ke kan macam mana tak faham ah okay, baik tapi itu point <laughs> itu typo je eh uh, typo saja tak apa still dapat markah Ah, uh, don't worry. Ah, uh, okay. Adib Ashraf ah, uh, pun sama juga. Okay, bagus. Ah, uh, okay, bagus. Okay, so Adib Ashraf dah hantar Ariana Batisha. Uh, okay, bagus. Mm -hmm. Mm, okay, Ariana Batisha dan juga kita ada Razan. Razan, okay. Uh, tak dapat sangat. Oh, ya ke? Ah oh, okey tak tak dapat sangat soalan-soalan terakhir ni. Okey, pastikan dapatkan eh. Ha. Ah. Okey, 27. Ni apa KKKKKK ni? Ni siapa jawab buat KKK ni? Ni siapa nak bertanggungjawab ni? Siapa nak bertanggungjawab soalan KKKKKK ni? Ha, ah. siapa nak jawab? Ha, ah. kan ada yang makan ubat daripada Kementerian Kesihatan KK ya. Eh? KK Kementerian Kesihatan. Ah okey. Ah okey. Uh, ini mungkin orang dia nama dia K. Okay. Sekolah K. Okay. Uh, tamadun. Huraikan ciri-ciri tamadun macam pertama. K. Okay. Uh, jelaskan sumbangan tamadun. K. Okay. Okey, pada pendapat anda faktor-faktor penting? K. Okay. <laughs> dia tak nak jawab kod. K. K. Oh dia tak nak jawab kod. K. Kan. okey. Dia redo fail. okey. Si. Nampak tak? Ha ah, ni lagi ya lah satu hal nama pelajar can you pretend that kan sekolah airplane from the night sky kan ah, ah, jadi yang ini sebenarnya cikgu rasa ah, nampak tamadun mesopotamia like shooting stars i could really need a wish right now wish right now wish right now kan rasa-rasanya ada orang dia punya kepala okey wire sudah putuslah kena kasih sambung balik. Ini wire kena kasih sambung balik. <laughs> okey. Ah, kan. Kita cerita sejarah, dia tiba-tiba cerita pasal airplane from the night sky. Ya eh, apa dah. Kan. Ah, ini <laughs> airplane from the night sky. Hello, zaman sekarang ni jangan kata airplane nak merentas negeri pun tak lepas, nak merentas daerah pun tak lepas, nak naik airplane tak payah. Kan. Ah, okey. <laughs> Jadi Faham, faham. Uh, okay. Macam-macam. Uh, Itu -macam. uh, yang seronok. Uh, kereta pun tak boleh. Itu yang seronok kita nak tengok jawapan seorang-seorang ni. Uh, bukan apa. Jawapan pelik-pelik je. Tak apa. It's okay. It's okay. Uh, okay. So, untuk uh, seterusnya. Uh, okay. Yang ini pun bagus jawapan. Tersusun dengan baik. Iaitu daripada Erina. Bagus. Sekolah Agama Menengah BBST. BBST apa ya? Uh, BBST. Oh, silap. BBST tak ada kena mengena Bintang. dengan BTS ke? Ha, apa dah? Bukit Bintang eh. Bukit Bintang eh. Mana Bukit Bintang? Bobo Boy. Bestari. Bo. Okey, BTS eh tak ada kena dengan BTS eh. Sini tak ada kena mengena dengan BTS. ah, yang tak ada kaitan eh. Ini ada siapa kat sini army BTS ke? ah, sorry ya. Eh? Kami tak join. Ha, ah, kami tak join army BTS eh. Ha, ah, bukan BTS. <laughs> Okey. Ah BBST. Ah BBST. Ah ambil kau. Nama Pandalela, sekolah dekat Sabah. So bermakna dia ni okey yang jawab soalan ini, dia bukan kat Sabah, dia dekat Filipina. Sebab dia kata dekat Sabah, tapi bukan di Sabah. Dia dekat dengan eh, Sabah. Eh Sarawak lah kalau macam tu ah, Sarawak, tu. Sarawak kot. Ah, okay. Sebab ah. Sebab paling dekat dengan Sabah, Sabah bukan Filipina. Uh, ah. Sarawak eh. Ah, Boleh lah tu. Uh, sekolah saya kat Sarawak. Hmm, betul. Uh, kan? Indonesia ya. Yeah? Uh, okay, betul betul. Uh, ya yeah, betul. Alah macam cikgu lah dulu kan. Cikgu dulu kan. Uh, duduk dekat Mexico tapi sekolah agama dekat California. Kemudian sekolah rendah dekat Los Angeles. Pergi naik basikal je. Kan? Memang macam tu lah. Nak buat macam mana kan. Uh, dulu tak ada kenderaan. So naik basikal. Baik. Ain Zulaika. Okay kita lihat di sini. Uish. Okey. Ah kan. Cikgu kejap USA yes, eh, Mexico apa ni kan. Ah uh, sekali bawah tendang cikgu. Kau <laughs> pun dah gerak kepala. Apa yang aku dengar ni? <laughs> okey. Nama pelajar okey. Ah SBP Bentong. Okey Adam. Ah sekali ni dan dan. Okey so jawapan untuk okey bagus. Mm. Mm hmm. Mhm. Ah, okay bagus. Eh, uh, ah okay betul. Ah okay. Kenapa dua-dua jawapan ni kesimpulannya sama? Kesimpulannya tamat dia maju pasti akan menjadikan tamat dia bilang. Yang si si tu kaji negari. Ah tak ada idea. Eh. Lepas tu senang. Kalau tak ada idea, ambil daripada jawapan sebelum tu. Wah, kan? Ya, yeah, betul. Oh. Yeah, ya, betul, kan? Okey, oh. hari tu pun saya main kopi. <laughs> <laughs> okay, baik. Nampak nampak trick tu. Nampak trick tu. Nampak nampak nampak. Okey, Tengku Muhammad Imran a uh, okey bagus. Okey bagus. Hmm. Okey bagus juga. Okey. Okey, so ini dapat hmm. Okey, cuma kamu tak gunakan cikgu punya ayat jawapan. Kamu gunakan kamu punya jawapan. Betul. Ah uh, Tengku Muhammad Imran. Ah uh, bagus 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 uh, cikgu rasa memang memenuhi markah cuma ada satu soalan soalan nombor satu tak tak mem, soalan satu A tak mencapai uh, okey markahnya lah tak mencapai enam markah so soalan yang nombor satu yang A itu hanyalah lebih kurang dalam tiga atau empat markah uh, okey bagus tunggu Imran cikgu galakkan juga untuk kamu menjawab menggunakan idea sendiri terbaik terbaik uh, okey ya yeah, kita mesti berani kamu telah menunjukkan kamu ada ciri-ciri hero. Ah, ciri-ciri. Ah, ini lagi. Okay, nama pelajar, I'm the potato. Cikgu tak pernah daftarkan anak-anak pelajar, anak-anak, kan? Ibu bapa kata, ah, nama anak puan, nama anak saya, potato. Tak ada. Tak ada. So, siapa I am the potato ni? Ah, sekolah pula, and I don't know. Kemudian, satu A, I can't. Ah, okay. Kemudian, uh, I want some cute kittens kemudian Roro -ro Dinosaur. Hmm, nampak sangatlah. Nampak sangat. Dalam kelas kita ada dua orang yang telah waya putus. Waya putus. Ha, nak buat macam mana. Ni lagi best. Ha, nama pelajar? Ha. Eh, marah Tamadun misal Ha. Okay. Sumbangan tamadun? Ha. Dan pada pendapat anda? Ha. Aa, ini memang ha. Ha, ha, ha. ha. Dan, aa, nampak sangat. Ni saya cikgu. Saya ah. jujur je lah Saya <laughs> Kan <laughs> Eh ah, Nampak ni I, Ini dah mula dah ni Kan Kau cikgu ada roh ah, Okay cikgu kalau ada huruf tertinggal satu Murid dikira sebagai kesalahan ke Tak ah, Huruf tertinggal satu tak apa ah, Okay Ya yeah, Okay Nampak tak ni? Ah, ini Dabita Sabri, tolong jangan rakam. Ini private information. Awak kenapa? Saya redha lah. Nasib baik dia tak tulis apa? Abah Haji jatuh buk. Habis Haji jatuh buk ha, Nasib baik tak tulis yang itu Okay uh, Aku kalau ada Okay Jahanam <laughs> uh, Okay ha, uh, Okay Maknanya so, Sebab internet so sangat It's okay ni Fatin ha, uh, Okay Tengok ha, uh, Nampak Rick Ashley pun ada hantar Okay uh, Kemudian dia Puci Lakuci Lanadi Lalalai la, Ciri-ciri hero Bak kata Cikgu Rafi uh, Ini yang mula beripik dah Ah ha, mula dah merepek. Ah ha, okey balik saja. <laughs> okey. Baik. Ah ha, okey. So kalau kita lihat di sini ramai yang telah berjaya